Dan saya pasti ramai yang telah mula keluar menjalankan tanggungjawab mengundi selepas kebanyakan pusat mengundi dibuka seawal jam 8 pagi tadi. Mari kita saksikan perkara menarik yang dikongsikan melalui media sosial ketika proses mengundi bermula. Marilah mari Video ini dikongsikan oleh pemilik akaun Kik Emilia yang menunjukkan keterujaannya ketika keluar mengundi. Selain itu, selebriti tempatan turut mengajak orang ramai untuk keluar menjalankan tanggungjawab mengundi. Salah seorang daripadanya ialah Era Fazira melalui akaun Twitternya. Kebanyakannya berkongsikan gambar orang ramai beratur panjang untuk mengundi dan tidak kurang juga gambar calon-calon yang turut sama keluar mengundi. Teruskan perkongsian anda melalui hashtag Malaysia Memilih dan PRU13.